Lima anak Terengganu yang bakal menggalas cabaran di Olimpik London 2012 menerima penghargaan RM10,000 seorang daripada kerajaan negeri di atas kejayaan mereka menempah tiket untuk bersaing di kejohanan berprestij dunia itu. Selain habuan itu, kerajaan negeri juga bersetuju untuk membiayai ibu atau bapa kesemua atlet berkenaan bagi mengiringi anak masing-masing sepanjang temasha itu nanti. Atlet berkenaan masing-masing dua dari acara berbasikal track, Azizul Hasni Awang dan Fatihah Mustafa, dan dua atlet memanah, Khairul Anwar Muhammad dan Nur Syafiqah Hashim, serta seorang atlet Paralimpik Muhammad Azwar Bakar untuk acara pingpong. Selain itu, Kerajaan Terengganu turut bersedia menaikkan insentif kemenangan kepada atlet sukan Malaysia Sukma ke-15 Pahang jika Terengganu mampu mengekalkan kejuaraan kali keempat berturut-turut dalam temasha sukan yang berlangsung pada 7 hingga 16 Julai ini. Ini merupakan penghargaan KN Negeri Terengganu kepada atlet-atlet anak Terengganu yang berjaya dengan cabaran berjaya mewakili negara dan kesukan Olimpik London 2012. Dan saya rasa ini merupakan nilai tambah yang diberikan kepada anak Terengganu dengan RM duit poket RM10,000 seorang, duit Malaysia lah. Tak banyak sebenarnya. Tapi kita harapkan bahawa kejayaan ini ataupun bantuan ini memberi dorongan kepada anak Terengganu untuk terus berjaya cemerlang di London nanti. Dan saya berjanji sekiranya mereka yang memenangi apa juga pingat di samping diberikan oleh Majlis Sukan Negara, Kerajaan Malaysia, Kerajaan Terengganu juga akan memberikan ganjaran setimpal dengan pingat yang bakal mereka peroleh yang tak perlu saya umumkan sekarang. Saya rasa bangga, happy lah sebab, dan berterima kasih kepada Menteri Besar Terengganu sebab sanggup belanja duit besar untuk kita orang 7 orang. So kita orang takkan hampakan rakyat Terengganu, rakyat negara. Kita akan cuba sebaik mungkin di Olimpik London nanti, insyaAllah. Okay, first of all, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Kerajaan Negeri Terengganu. Di mana kalau kita tengok Kerajaan Negeri Terengganu ni adalah yang saya boleh katakan terbaik sekali di Malaysia dalam pembangunan juga pengurusan sukan ni. Jadi saya tak pernah tengok negeri-negeri lain yang melayang atlet-atlet mereka seperti inilah, memberi insentif, menjaga welfare. Sebab itulah kalau kita tak pelik lah, tak hairlah, kita tengok sekarang ni sejak 3-4 tahun yang lepas semua sukan kita dominasi lah, di Sukma dan juga di mana-mana. Kalau kita tengok, atlet yang terbaik itu adalah datangnya daripada atlet Terengganu. Jadi terima kasih kepada Kerajaan Negeri Terengganu.